Sebanyak 35.1% penduduk Malaysia yang berusia 18 tahun ke atas dikenal pasti mempunyai kadar kolesterol yang tinggi. Peratusan yang diperoleh hasil kajian morbiditi dan kesihatan kebangsaan tahun 2011 itu menunjukkan peningkatan ketara berbanding hanya 20.6% pada tahun 2006. Kadar peningkatan tersebut agak membimbangkan memandangkan kolesterol merupakan penyumbang utama sakit jantung dan strok. Berikutan itu, Nestle Malaysia Berhad melancarkan produk terbaharunya, susu Nestle Omega Plus dengan Acticol. Acticol merupakan tumbuhan yang boleh merendahkan kadar kolesterol dengan menghalangnya daripada memasuki aliran darah. Kajian yang dijalankan Pusat Kajian Nestle di Switzerland membuktikan secara saintifik pengambilan 1.2 gram Acticol dapat menurunkan paras kolesterol. Pengurus Eksekutif Perniagaan Nestle, Eng Su Yen menjelaskan, gaya hidup yang sibuk menjadikan orang ramai tidak peka mengenai kesihatan dan hanya 17% mengambil susu sebagai makanan harian mereka. Malaysians today has very high cholesterol. It's the number one disease, I would say, that is among Malaysians because we love our food. Yeah, so we eat a lot of different kinds of food and we often get a lot of very bad cholesterols. Now, for Omega Plus, we are the health advocates. So we want to ensure that consumers today take care of their heart. Pengenalan produk baru ini disasarkan untuk golongan dewasa berumur 30 tahun ke atas. Pelancaran produk Nestle Omega Plus dengan Acticol yang berlangsung di Petaling Jaya ini juga sempena sambutan Hari Jantung Sedunia yang akan dijayakan bersama Yayasan Jantung Negara di Taman Tasik Perdana pada 27 September ini.